Wah, bestnya ada bunyi-bunyi set enjin. Ah. Set enjin. Wow. Allah, macam Nokia pula. Apa ni, handset ke basikal? Oh, kuat kan? Apalah. Ni signal lah, Nakib. Tekan sekali je, jangan tekan banyak. Sekali dah. Haa. Air telefon. Oh, canggih lah. Ada smartphone dalam ni. Seronok ni. Basikal. Okey dah. Cuba naik. Bel kat tu. Ya. Kek, okay, tu adik punya orang. Kek, okay, sudah mahu abang nanti. Bangun dek, bangun dek. Bangun eh? Seronoknya boleh kereta abang baru. Baik guna. Baik guna. Baik guna. Lagi semut lah. Gigi anak-anak lah. Bangun. Alah lah bangun. Dah naik. Adik kena beli kat belakang. Ah, tak panas. Seronoknya. Kek kencing kan abang? Kek, ada seronok. Mama nak kek. Nak kek, mama cakap nak. Boy, kita tak iPhone. Seronoknya. Oh, signal pun ada. Adik elok dah anak kereta tu. Kaki dah sampai lagi. Boy sampai dah. Cuma dia tak boleh berjalan ni.